Acara yang ketiga yaitu manaqib Tuan Guru Al-Alim Al-Allamah Al-Hafiz Muhammad Aini bin Haji Muhammad Marwan yang akan dibacakan oleh Al-Mukarram wal Muhtaram Al-Ustadz Haidar Abdullah dari Ganda. Waktu dan tempat kami persilahkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manaqib Al-Qari wal Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Aini Marwan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi a'azza man taqarraba ilaihi bi ta'atihi وأذل من عصاه بمعصيته أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي عم الوجود برحمته وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خير خليقته اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المبعوث إلى كافة مخلوقاته وعلى آله وأصحابه الذين تمسكوا بشريعته. قال الله تعالى في القرآن العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. وقال صلى الله عليه وآله وسلم اذكروا محاسن موتاكم وكفوا عن مساويهم. وقال بعض الصالحين ذكر الأنبياء من العبادة وذكر الصالحين كفارة وذكر الموت صدقة وذكر القبر يقربكم من الجنة. Al-Qari wal Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Aini Marwan. Beliau lahir pada hari Selasa 19 Jumadil Awal 1309 Hijriyah atau bertepatan 23 Februari 1886 Masih di Kampung Banua Anyar, Banjarmasin. Dari ayah yang bernama Tuan Guru Haji Muhammad Marwan dan ibunda bernama Hajjah Ifah. Al-Qari wal Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Aini Marwan adalah salah satu cucu dari seorang mufti pertama di Banjarmasin, yakni Al-Alimul Fadil Mufti Muhammad Amin bin Ya'qub. Perlu diketahui secara silsilah kenasaban, beliau ada pertalian kekerabatan dengan Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, yakni Al-Qari wal Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Aini bin Tuan Guru Haji Muhammad Marwan bin Al-Alimul Fadil Mufti Muhammad Amin bin Salihah binti Tuan Giat. Tuan Giat adalah saudara Tuan Guat, istri daripada Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Sedangkan Tuan Giat bersuamikan Al-Alimul Fadil Qadi Haji Muhammad Said bin Mukmin, dan Mukmin ini adalah salah satu menteri di kerajaan Banjar pada masanya. Al-Qari wal Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Aini mempunyai 6 orang saudara kandung, di antaranya adalah Hajah Rahmah, Al-Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Nur, dan Al-Hafiz Tuan Guru Haji Hasan Bugni. Masa kecil beliau di Kampung Banua Anyar, Banjarmasin, dan beliau mendapat bimbingan langsung dari ayahanda serta kakeknya sendiri, yakni pendidikan Al-Quran dan ilmu agama dasar lainnya. Setelah melihat kegigihan serta kecerdasannya dalam menuntut ilmu pengetahuan agama,
Sang kakek pun mengirim beliau dengan ditemani sang ayah untuk melanjutkan menuntut ilmu ke Makkatul Mukarramah, yang saat itu umur beliau masih sekitar 7 atau 8 tahun. Sesampainya di kota Mekah, Muhammad Aini kecil langsung dititipkan kepada Syekhul Qurra Ibrahim Sa'ad Al-Misri. Kurang lebih 2 tahun beliau menimba dan memperdalam ilmu qiraatul Quran. Sang guru pun wafat, dan sebelum wafat Syekh Ibrahim Sa'ad Al-Misri berwasiat agar yang meneruskan adalah salah seorang murid senior beliau, yakni Syekh Yusuf Indragiri. Dengan Syekh Yusuf Indragiri beliau menimba dan memperdalam ilmu qiraatul Quran. Selama lebih kurang 2 tahun beliau telah mampu menghafalkan Al-Quran secara keseluruhan. Dan pada saat itu Al-Qari wal Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Aini masih berumur sekitar 12 tahun. Setelah 7 tahun bermukim di Al-Makkatul Mukarramah, Al-Qari wal Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Aini diminta untuk ke kampung halaman oleh sang kakek untuk membantu dalam penyebaran ilmu agama, karena masyarakat sangat memerlukan ulama yang membimbing mereka. Dan beliau pulang dalam usia 15 tahun. Setibanya di Banjarmasin, dan pun tak lama pertemuan dengan sang kakek, Al-Alimul Fadil Mufti Muhammad Amin berpulang ke rahmatullah. Sepeninggal kakeknya, Al-Qari wal Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Aini mulai mengajar dan mendidik di lingkungan keluarga dan masyarakat sekitar kampung Banua Anyar tentang ilmu qiraatul Quran. Kurang lebih 5 tahun beliau mengajar ilmu qiraatul Quran. Al-Qari wal Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Aini pergi ke Amuntai karena diajak oleh pamandak beliau, yakni Al-Alimul Fadil Mufti Muhammad Yunan, dikarenakan beliau bertugas di sana. Dan selama 7 tahun Al-Qari wal Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Aini mengajar masyarakat Amuntai dan sekitarnya. Melihat kealiman dan keikhlasan beliau dalam mengajar, sang paman mengawinkan Al-Qari wal Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Aini dengan anak perempuan beliau yang terhitung sepupu sekali bernama Aluh Purnama. Kemudian Al-Alimul Fadil Mufti Muhammad Yunan pindah tugas ke Kandangan. Beliau beserta keluarga pun ikut pindah pula, tepatnya di Simpang 5 Kandangan. Dari perkawinan Al-Qari Tuan Guru Haji Muhammad Amin dengan Aluh Purnama binti Al-Alimul Fadil Mufti Muhammad Yunan mempunyai 5 orang anak, yakni Hajah Tayyibah, Anang Ghazali, Muhammad Syarkawi, Muhammad Amin, dan Abdul Hamid. Setelah meninggal istri beliau yang bernama Aluh Purnama, beliau menikah lagi dengan Hafsah binti Umar dari Banjarmasin, tepatnya di seberang kampung Banua Anyar, yang menurut informasi adalah termasuk peranah keponakan beliau. Dengan istri Hafsah ini beliau pindah ke kampung Pandai Kandangan. Dari perkawinan dengan Hafsah, Al-Qari wal Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Aini mempunyai 6 orang anak, yakni Haji Muhammad Radhi, Tuan Guru Haji Abu Hurairah, Haji Zainuddin, Jam'iyah, Abdul Ghani, dan Sulhatul Khairiyah. Aktivitas sehari-hari. Selama berdomisili di Kandangan, Al-Qari wal Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Aini menjadikan rumah tempat tinggalnya sebagai wadah para penuntut ilmu baca Al-Quran sesuai dengan tajwidnya. Setelah beberapa waktu kemudian para penuntut ilmu datang bertambah banyak dari berbagai daerah, baik dari kalangan orang awam sampai kalangan ulama. Para penuntut ilmu yang datang dari luar daerah baik secara perorangan maupun per kelompok, beliau sediakan pondokan dan konsumsi, dan semua itu beliau tanggung sendiri dari hasil usaha bertani dan berkebun. Setiap hari di rumah beliau mengajar murid-muridnya, dan sebulan sekali beliau mengajar di negara. Di negara Al-Qari wal Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Aini biasanya tinggal beberapa hari untuk berkeliling mengajar dengan berkendaraan sepeda ke beberapa musala. Sebagaimana disinggung di atas, di samping mengajar, di waktu senggangnya beliau juga senang berkebun dan bertani.
berkebun dan bertani di sekitar kediaman beliau serta di daerah Sungai Kupang, dan itu adalah pekerjaan utama beliau. Salah satu keistimewaan Al-Qari wal Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Aini adalah ketika sedang berkebun, beliau masih sempat mengajar murid-muridnya. Para murid membaca Al-Quran dan beliau mendengarkannya sambil bekerja di kebun atau di sawah. Sesekali beliau memberikan arahan dan teguran untuk membetulkan bacaan murid-muridnya itu. Yang demikian itu menandakan kekuatan hafalan dan kedalaman ilmu beliau dalam bidang ilmu qiraatul Quran. Salah satu sifat mulia Al-Qari wal Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Aini adalah tidak banyak bicara kecuali hal yang penting. Yang demikian itu karena beliau rutin mengajar dan membaca Al-Quran dan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ketika membaca atau mendengar ayat-ayat tentang siksa dan neraka, beliau seringkali menangis dan muka beliau berubah menjadi pucat. Dari penuturan salah satu murid beliau, yakni Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani atau yang sering disapa dengan Abah Guru Sekumpul, bahwa Al-Qari wal Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Aini merupakan salah satu ulama yang menghidupkan bacaan Al-Quran yang sesuai dengan tajwidnya, dan beliau juga yang mempopulerkan Maulid Al-Barzanji serta lagunya di Kalimantan Selatan umumnya dan di kandangan sekitarnya secara khusus. Setiap kali Abah Guru Sekumpul berbicara tentang mengkaji ilmu qiraatul Quran, maka Abah Guru Sekumpul selalu menceritakan sifat-sifat mulia beliau, baik dari segi ilmu maupun tentang akhlak dan perilaku yang mulia. Karena kepandaian beliau dalam hal mengajar dan melatih melafazkan makharijil huruf, meskipun orang cadel, bekelere atau pelor dalam mengucapkan huruf ra, ketika membacanya akan tepat menuturkannya. Kegiatan lain di setiap minggunya, tepatnya setiap malam Jumat sesudah salat Isya, beliau berkumpul bersama murid-murid, berzikir dan bersalawat yang disudahi dengan jamuan makan ala kadarnya. Adapun salawat yang menjadi wiridan beliau itu adalah membaca salawat nariyah sebanyak 4.444 kali dan salawat mukhattab 1000 kali, yakni as-salatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah, khudh biyadi qallat hilati adrikni. Salawat mukhattab tersebut di atas juga menjadi wiridan beliau setiap harinya 1000 kali. Di bulan Rabi'il Awal dan bulan Rajab, Al-Qari wal Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Aini sering diundang keluar daerah bersama murid-muridnya untuk membaca Al-Quran dan membaca Maulid Al-Barzanji. Dalam setiap acara peringatan tersebut beliau selalu memakai pakaian yang terbaik dan terindah, lengkap dengan wewangian demi menta'zimkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana diterangkan Al-Qari wal Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Aini mulai mengajar Al-Quran dari usia sangat muda, yakni 15 tahun, dan sampai beliau meninggal dunia yakni pada usia 86 tahun. Jadi sekitar 71 tahun beliau mengajar murid-muridnya. Banyak ulama qari dan hafiz Al-Quran hasil dari pendidikan beliau yang tak terhitung jumlahnya. Pada suatu ketika beliau mengumpulkan seluruh anak-anak beliau dan meminta setiap anak untuk membaca Al-Quran. Ternyata ketika itu beliau sedang memperhatikan dan menunggu isyarat dari rohaniyah guru beliau, Syekhul Qurra Syekh Ibrahim Sa'ad Al-Misri, siapa yang akan meneruskan perjuangan beliau dalam mengajarkan Al-Quran dan ilmunya. Murid-murid Al-Qari wal Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Aini terkenal dengan bacaan yang fasih dan keilmuan beliau yang dalam tentang ilmu tajwidnya. Banyaklah ulama terkenal pada masanya yang berguru kepada beliau. Di antara murid beliau dari kalangan ulama dan keluarga adalah seluruh anak-anak beliau. Tuan Guru Haji Muhammad Nur, Tuan Guru Haji Hasan Mughni,
keduanya adalah adik kandung beliau. Tuan Guru Haji Tarmizi Abbas, Tuan Guru Haji Mukhtar, dan kedua ini adalah kemenakan beliau. Tuan Guru Haji Muhammad Samman Mulia Martapura, Tuan Guru Haji Husain Qadri, Tuan Guru Haji Badruddin, Asy-Syaikh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, Tuan Guru Haji Basar Hamparaya, Tuan Guru Haji Hasan Jambu Paku, Tuan Guru Haji Isma Asam Cangkok, Tuan Guru Haji Abdus Samad, Tuan Guru Haji Abdul Wahab, Tuan Guru Haji Jamaluddin Taniran, Tuan Guru Haji Sa'aduddin Taniran, Tuan Guru Haji Jurjani Taluk Pinang, dan ulama-ulama lainnya dari berbagai daerah di Kalimantan Selatan pada umumnya dan Kandangan pada khususnya. Karamah Al-Qari wal Hafiz Tuan Guru Haji Muhammad Aini. Mulai hafal Al-Quran 30 juz ketika berumur kurang lebih 12 tahun. Sampai akhir umur beliau selalu istiqamah mengkhatamkan Al-Quran setiap minggunya. Dan biasanya beliau mengkhatamkannya setiap malam Jumat bersamaan dengan kegiatan wirid. Menurut penaturan Asy-Syaikh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, Al-Qari wal Hafiz, Tuan Guru Haji Muhammad Aini sebelum meninggal dunia sudah diperlihatkan tempat beliau di surga. Sebelum ajal menjelang pun beliau sering diperlihatkan. Seperti pernah beliau berkata kepada salah seorang anak beliau, "Di manakah kita ini?" Maka dijawab, "Ini adalah kamar pian." Beliau mengatakan, "Tidak, aku menyaksikan bangunan yang sangat indah." Bahkan karena keseringan oleh sebagian keluarga, beliau dianggap meracau. Namun oleh beliau hal itu disanggah dengan mengatakan, "Silahkan kalian baca Al-Quran dan aku akan menyambung bacaan tersebut." Ternyata ungkapan penglihatan tersebut adalah sebuah anugerah yang telah Allah bukakan untuk beliau kelak. Sebelum wafat Al-Qari wal Hafiz, Tuan Guru Haji Muhammad Aini mengumpulkan anak, saudara, keluarga dan murid-murid beliau dan berpesan supaya jangan meninggalkan tempat istirahat beliau sekitar 2 atau 3 hari dari pesan beliau wafat. Sewaktu sakit di akhir hidup, Al-Qari wal Hafiz, Tuan Guru Haji Muhammad Aini masih mengajar murid-muridnya. Walau terbaring lemah, beliau masih mendengar atau mengetahui bacaan Al-Quran muridnya yang keliru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-Qari wal Hafiz, Tuan Guru Haji Muhammad Aini bin Tuan Guru Haji Muhammad Marwan bin Al-Alim Al-Fadil Mufti Muhammad Amin bin Yaqub, wafat pada hari Jumat 4 Ramadan 1389 Hijriyah atau bertepatan 14 November 1969 Masehi pada jam 5.30 subuh hari pada usia kurang lebih 86 tahun dan dimakamkan di samping rumah beliau di Kampung Pandai Kandangan. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Salatullah wassalam ala man uhiyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dhawil Qur'an. Salamullah والرضوان على من عظم القرآن بقلب خالص نوى محب راغب القرآن. فطوبى من تعلم وبعد علم القرآن ودام عند
عند كل حين مرتلا تلا القرآن وفي زمان تكلما مع الرحمن بالقرآن وخاب من تجنبا عليه لعنة القرآن ربي فانفعنا ببركتهم وهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم واهدنا بالآيات وذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ما شاء الله السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Kami ucapkan jazakallahu khairal jaza, terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Al-Mukarram Tuan Guru Haidar. Berhubung